Saya orang couple dari Ariana. Ya, Aidil. Saya macam biasa lah. Dan nama dah di sini. Dia dah famous. So, kita orang, itu apa tu? Nak minum ke? Jangan minum dulu. Tengah tengah muka lagi. Kita dekat Pasar Ramadan ni baru nak cari jual ada muka. Yeah. Mana? Dekat Session 1 Wangsa Maju. Kita orang ada RM10 seorang. Main meal dengan air. RM10. Tengok. Apa dapatnya RM10 ni? Tak ada, nanti nak beli nasi lemak cili. It's not the time to pack it up. Ini ada mancong kam. Memang power gila. Tapi dah biasa makan, kita dah makan benda lain lah. Betul. Tapi rasanya selalu nak datang Pasar Ramadan mesti beli nasi kerabu lah. So kita tengok lah kalau kita jumpa nasi kerabu yang sedap. Dah pergi dua Pasar Ramadan lah ya. Muka masih mesti ada. Dan satu Pasar Ramadan dia ada dua atau tiga kedai. Sikit bro. Okay. Jadi saya rasa dia millionaire sebab banyak betul Pasar Ramadan dia. Kat sana pun ada juga. Saya biasa beli nasi satu. Biasanya tak beli dessert. Tapi hari ni kena beli dessert, saya belilah. Air tak tahu lagi sebab saya minum air kosongnya biasa. Beli makanan tapi tak tahu nak beli apa benda. Biasanya beli biasa-biasa simple ni macam air tahu, dan kerupuk, kari pap besar dekat situ. Itulah buka puasa. Come on. Ana tak jumpa nasi kerabu yang menarik nak pergi. Tapi Ana rasa nasi ayam berempah, nasi kukus ni macam sedap sebab dia guna sambal hijau. Yang lagi RM5 untuk air dengan dessert. Jom. Saya memang suka coklat dessert. So saya nak beli dessert dulu, coklat mousse. Kita ada red velvet, kita ada coklat, kita ada caramel banana dengan peach. Tadi kiwi ada tapi dah habis. RM3.5. Jadi tinggal RM6.5 lagi untuk membeli. So beli ke Poreko? Di RM2. Poreko RM2 lah. Sekarang baki tinggal RM6. Lebih bercukup sebenarnya ni. So nak cari apa main meal apa untuk makan berbuka malam ni. Nak beli cendol tak? So kira saya dua dessert lah. Tapi ni buat air dengan dessert sekali. Buat macam cantik gila tengok kacang. Itu dia cendolnya. Tinggal RM4.5. Boleh beli nasi satu. Tadi sebenarnya dah jalan-jalan banyak sangat kedai. Ada rasa nak beli limau asam boy, apple asam boy. Tapi dia punya portion banyak sangat. So, ni satu-satunya kedai yang nak jumpa. Air dia portion yang cantik. Nah, nasi dah sikit. Balance saya tinggal RM3. Saya cuma nak cari dessert. RM3. Nasi dagang pula sebab tadi nasi kukus tak ada. So, boleh. Air tu ketai. Okey, timenya 4.5. Cukup-cukup. RM2. Mesti makan jenuh. Dia tiru. Tengok saya beli, dia tiru. RM3. Saya macam cucut. Manis sangat. Tapi syarat dia kena beli dessert. So, beli jelly. Saya punya meal dah complete. So, I have another. Actually, saya ada lagi RM2. Ini tepung pelita, RM2 harga dia. Sedap. Tak try lagi. Kena cuba. Ha, kan saya kata ada lagi satu. Makcik ni merata-rata. Saya rasa 20 sen. So beli benda ni untuk pepi. Pepi. RM2 saya beli nasi dagang. RM4.5. Lepas tu saya beli cendol RM2. RM6.5. Itu ni apa, coklat mousse RM3.5.
Semua sekali RM10, tak ada baki. Beli air RM2, air tengah susu. Untuk kita RM2. Boleh ikut RM2. Singapura dia, oh nasi kerabu RM3. So, memang cukup-cukup. Ketuk-ketuk Ramadan. Okay, daripada permulaan tadi kita dapat RM10, lepas tu kita dah beli nasi kukus RM5, kita beli air, air penitai RM2, kita beli dessert agak-agak je RM1. So, I nak spend RM8, I nak beli RM10. Mana ni? Okay, ni ada kampung, ada kampung. Video, video.